Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya serangan drone oleh Houthi yang menyasarkan kawasan dan kemudahan awam termasuk ke atas lapangan terbang dan kilang penapisan minyak di Arab Saudi baru-baru ini. Kenyataan Kementerian Luar menyatakan Kuala Lumpur bersimpati dengan mereka yang terjejas dalam serangan yang mengakibatkan kecederaan dan kemusnahan harta benda. Malaysia menolak semua bentuk keganasan dan menyeru masyarakat antarabangsa untuk memperhebat usaha menamatkan permusuhan yang boleh menjejaskan keamanan serta kestabilan di rantau ini. Malaysia juga mengulangi sokongan untuk penyelesaian konflik di Yaman secara inklusif serta aman menerusi dialog dan rundingan.